Đây cần là cần nghe cần kabur deh. Kena. Kan. Sedap. Tanda. Jadilah. Tanda lah. Sekejap jauh, mana kestik jauh. Sangkut. Jauh. Kena. Dia mesti tu. Iya. Dia ngejar terus kan? Sedap. Kecil-kecil lah. Oke, mantap. Sedap, wai. Mak, pas kepala ikan. Pasti kepala ikan, ah, kena kan? Sedap. Tanda lagi. Lumayan. Sedap, wai. Lagi ekor ini ya, sadis. Kena cuk. Terbang kawan nih. Angkut. Sedap. Coba tunjuk. Wih, sedap. Oke, kasih racun dulu. Kejar lagi. Tak kena. Tak perlu jauh ke. Kena. Meloncat kawan. Naik ke atas. Lumayan.
kena kepala, woi. Banyak tanda sini. Banyak, Cuk. Mantap. Cuk, kena. Besar lah. Sedap. Besar lah. Banyak dapat konten lagi ini. Mau dimasak nih. Buat bakar-bakar, bawa asisten mancing. Ngejar. Enggak, Cuk. Cuk. Paten, Wak. Kena, Cuk. Alah. Bocor, Cuk. Cuk. Kena. Alah, Cuk. Alah, lepas lagi. Ngejar lagi masih, Cuk. Tak jerah, Wak. Ngejar lagi. Kalau dia masih ngejar pasti tak jerah dia. Kabur dia, Cuk. Di itu tuh, batu-batu tuh. Kena. Sedap. Lepas. Besar, Cuk. Iya. Itu. Iya. Itu boleh, Cuk. Gantung aja. Kena. Kena. Lumayan. Mana yang gede tadi? Ya, Cuk. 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 Hah? Cuk, kena, Cuk. Begal, Cuk, begal.
Ikan begal. Toda. Begal kerang guys. Bye. Bertubi-tubi guys. Lagi sedap, bye.